الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لا ما كسبت عليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو إليه النشور. أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص، وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر، فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر.
يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي. فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك. وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك لسانا رطبا بذكرك وقلبا مفعما بشكرك وبدنا هينا لينا بطاعتك. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ونسألك قلبا خاشعا ونسألك علما نافعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك دينا قيما ونسألك العافية من كل بلية ونسألك تمام الغنى عن الناس وهب لنا حقيقة الإيمان بك حتى لا نخاف ولا نرجو غيرك ولا نعبد شيئا سواك. واجعل يدك مبسوطة علينا وعلى أهلنا وأولادنا ومن معنا برحمتك ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك يا نعم المجيب. اللهم إن هذا إقبال نهارك وإدبار ليلك وأصوات دعائك فاغفر لنا. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك. فوثق اللهم رابطتها وأدم مدها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك واحيها بمعرفتك ومتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.
تقبل الله منكم منا منكم تقبل يا كريم. تعمل كتاب. شكرا. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita akan bacakan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu hadis yang menarik daripada buku Satu Hari Satu Hadis. Satu Hari Satu Hadis. Ini tazkirah ringkas di waktu pagi ini, insya-Allah mudah-mudahan insya-Allah kita dapat sesuatu yang bermanfaat daripada hadis ini insya-Allah. Kitab apa tajuk dia? Bergurau yang dibenarkan. Ada juga bergurau yang dibenarkan. Maksudnya ada yang tak dibenarkan lah. Okay. Hari ini kita nak cerita tentang bergurau yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Okay. Bergurau penting tak? Bergurau penting kan? Tapi jangan gurau yang berlebihan. Kenapa gurau penting? Menceriakan suasana. Kan tak ada long. Seria je kan. Ceramah pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kita akan cerita tentang gurau. Gurau tu okey. Tak apa. Dibenarkan. Tengok. Lain kan. Okay. Jadi kalau kita kena muka yang ceria. Bila ceria, orang yang tengok kita pun juga happy. Betul tak? Baik. Betul tak? Kalabi macam ni suka tak? Baik pun nangis kan. Okay. Jadi gurau ni penting. Gurau penting untuk menceriakan keadaan rumah tangga kita. Tak adalah suria je setiap masa kan. Jadi perlu bergurau. Tapi bergurau yang macam mana dia benarkan? Ada bergurau, ada gurau yang jenis kasar. Kadang-kadang lelaki-lelaki kan, anak-anak pom, kocoh, kolok sampai sungkuh-sungkuh, sampai patah gigi. Gurau. Gurau je kan. Tapi tombok muka, hidung, kemek jadi kan. Macam tu kan. Boleh tak? Tak boleh lah. Itu bergurau yang melampau, yang menyakitkan. Tak boleh. Kadang gurau yang menghina orang lain. Tak boleh. Ejek-ejek. Contoh kakak tak gemuk tapi kakak gemuk, kakak gemuk. Contohnya. Kakak pondan contohnya. Qayyim eh. Ingat eh. Jangan kata orang lain pondan eh. Okey, sebab itu gurau. Mungkin dia bergurau, dia cakap orang tu pondan kan. Ya, orang tu tak suka, marah. So tak boleh lah. Sebab dia boleh menyebabkan. Kalau dia terkesah. Kalau dia terkesah pun dia terkesah pun tak boleh sebab itu menghina. Kan, menghina ni dia tak kira lah. Ada orang yang dah memang dah lali lah kena kutuk kan. Kutuk, ya orang kutuk. Apakah maknanya? Orang kutuk tetap dosa. Orang kutuk tetap dosa. Mengutuk orang adalah dosa walaupun orang suka atau tak suka. Kalau tak suka, lagilah. Lagilah tak. Lagilah berat dosa dia. Okay? Jadi tak boleh. Dia bergurau penting. Eh? Tapi kalau bergurau setiap masa pun tak. Tak boleh. Bergurau je kerja dia. Kan? Main je. Gurau kan? Okay? Dia tak boleh. Alright? Okey, jadi kita baca hadis ni, itu mukadimah dia. Hadis dia Anil Hasan qal atat ajuzun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah ud'u Allah an yudkhilani al-jannah faqala ya umma fulan innal jannata la tadkhuluha ajuz qala fawallat tabki faqala akhbiruha annaha la tadkhuluha wa hiya ajuz إن الله تعالى يقول إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا. سورة apa ni? سورة الواقعة. Ya kan? Okay. Baik. Maksudnya daripada Hasan radhiyallahu anhu, dia berkata seorang nenek tua. Ada makcik tua datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi nenek datang pada Nabi, orang tua kan datang, mungkinlah bongkok-bongkok buat tongkat contohnya lah. Dia pun berkata, ya Rasulullah. Untung zaman dulu kan, ada apa-apa persoalan jumpa Nabi, subhanallah. Best kan jumpa Nabi. Nanti kita harap nanti di akhirat kita di
diketemukan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habis selalu bayang-bayangkan. Agak-agak boleh ke kita jumpa Nabi dengan standard amalan kita yang macam ni? Dengan berbagai-bagai kekurangan kita. Habis selalu bayang-bayangkan Nabi duduk jauh je. Lambat-lambat Nabi jauh je, rasa macam Allah Akbar, tak layak duduk dekat Nabi. Kan? Ha, selalu bayangkan macam tu. Selalu bayang tengok kita jauh, Nabi duduk jauh je. Nabi kan di martabat yang sangat tinggi, yang paling tinggi kan. Jadi Allah SWT, kita ni kalau masuk syurga pun syurga yang paling bawah sekali kan. So Habis selalu tanya, boleh ke kita ni jumpa dengan Nabi besok ya? Jadi insyaAllah, insyaAllah kalau kita masuk syurga, kita boleh jumpa dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Allah, mungkin Nabi akan datang ziarah seorang-seorang, maknanya pengikut-pengikut baginda sallallahu alaihi wasallam. Dengan syarat kita masuk syurga lah. Kalau masuk neraka, confirm tak jumpa. Kan? Nak tak jumpa Nabi? Nak Nabi. Nabi banyak berjasa pada kita kan? Sebab Nabi lah kita mendapat hidayah Allah. Sebab Nabi lah kita ni dapat iman. Sebab Nabi menyampaikan wahyu daripada Allah. Jadi sangat-sangat bagus, sangat-sangat patutlah kita sentiasa ingat pada Nabi, berselawat pada Nabi, tanda kita terima kasih pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi untung orang zaman dulu, orang zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam bila ada masalah datang jumpa Nabi, ya Rasulullah. Best kan? Jumpa Nabi sendiri. Nabi dapat wahyu direct daripada Allah Ta'ala. Tanya, ya Rasulullah. Apa yang wanita ini berkata? Berdoalah kepada saya, kepada Allah, agar dia memasukkan aku dalam syurga. Datang tujuan apa? Tujuan nak minta doa pada Nabi. Ya Nabi, tolonglah engkau doakan pada Allah supaya Allah Ta'ala masukkan aku dalam syurga. Makcik ni dah tua, dia pun risau, takut tak masuk syurga. Kan? Dia dah beriman pada Nabi. Tapi dia tak pasti lagi, sebab kita pun tak pasti sama ada kita boleh masuk syurga ataupun tidak kan. Jadi orang tua ni datang, ya Rasulullah, tolonglah ya Nabi Allah, Rasulullah tolong doakan aku supaya aku masuk dalam syurga kan. Jadi doa Nabi ni insyaAllah, kalau doa Nabi berdoa insyaAllah mustajab. Allah Ta'ala terima doa Nabi. Okay, insyaAllah. Baik, itu perjalanan dia. Ataupun dia punya kisahnya, orang perempuan ni datang pada Nabi. Baik. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Wahai ibu si fulan." Dulu sebab mungkin Nabi tak tahu nama dia, so dia kata ummu fulan, wahai mak kepada si fulan, si fulan. Wahai ibu kepada si fulan. Si fulan tahu si fulan tak? Bukan nama fulan, bukan fulan tu nama orang. Fulan tu kalau tak tahu, biasanya dia akan sebut nama, wahai ibu kepada si fulan, si fulan. Sebab Nabi tak tahu siapakah nama ibu tu. Dan Nabi, apa nama ni, Nabi pun tak tahu nama anak tu. Sebab ramai kan. Maknanya kalau di, contoh katalah di Mekah ke, dah ramai orang Islam, ataupun di Madinah ramai orang. Jadi orang datang, mana Nabi tahu semua nama orang kan. Contohnya, jadi apa dia? Fulanun tu dia macam seseorang lah, macam gitulah, seseorang. Fulanun, ya fulan, ya fulan. Yang fulan sebab bila tak tahu nama, kita nak panggil. Contoh dia tak tahu. Kalau kita, hoi. Atu yang si fulan tu. Dia ataupun dia cerita tentang satu kisah peristiwa yang dia tak nak mengaibkan orang tu. Lagi dia kata, okay, saya melihat si fulan melakukan demikian. Dia tak nak sebut. Kalau dia sebut aja dia masalah. Contohnya kalau dia kata, saya melihat si fulan melakukan zina. Kalau sebut nama, dia jadi menuduh orang tu melakukan zina. Kalau dia tak dapat bawa bukti, maka dia kena rotan 80 kali. Kesalahan dia. Dia panggil qadha, tuduhan berzina. Contohnya. Jadi untuk elakkan daripada kena rotan, maka dia kata, saya melihat si fulan. Lepas tu kalau buat penyiasatan, maka dia kena beritahu lah siapa nama dia. Tapi dia bukan niat nak menuduh. Contoh, itulah penggunaan si fulan. Nanti dia tidak tahu. Lalu Nabi SAW berkata, wahai si fulan, sesungguhnya syurga tidak dimasuki oleh nenek tua. Nabi kata orang tua tak masuk syurga. Bila dengar je, ya, Nabi cakap macam tu,
Ya, maka nenek pun pergi sambil menangis. Yalah, sedihlah Nabi cakap orang tua tak masuk syurga kan. Ya, dia dah orang tua dah nak mati contohnya. Pergi jumpa Nabi minta doa supaya Nabi doakan dia masuk syurga. Tiba-tiba Nabi kata orang tua, kalau kita sekarang ni, kalau cara kita lah cakap, makcik minta maaf lah makcik, orang tua tak masuk syurga makcik. Bayangkan makcik datang jauh-jauh nak jumpa kita cakap macam tu, tak kecil hati ke? Kecil hati kan? Sedih sangat, dia dah tua. Kalau muda sempat lagi beramal kan? Contohnya. Jadi bila makcik tu pergi, lalu Nabi pun sambil bukan pergi-pergi gitu je, pergi menangis sedih. Tak masuk, Nabi cakap tu. Nabi cakap orang tua tak masuk syurga, terkejut tak? Terkejut lah. Terkejut sangat-sangat. Dia pun pergi sambil menangis. Allah sedihnya kan? Lalu baginda salah satu pun mengatakan, khabarkanlah kepadanya, beritahu kat makcik tu. Beritahu macam ni, beritahu bahawasanya wanita tersebut tidak akan masuk syurga dalam keadaan seperti nenek tua tu. Bukanlah tak boleh masuk syurga, tapi yang tua macam tu, dia tak akan masuk syurga dalam keadaan dia tua macam sekarang. Artinya apa dia? Kenapa? Kenapa di akhirat nanti Allah Ta'ala akan jadikan yang tua-tua tu jadi muda, cantik, comel belaka. Jerawat-jerawat ni dah tak ada dah ni. Okey, yang keripot-keripot tu dah hilang dah semua. Semuanya jadi muda-muda belaka. Jadi itu cerita dia kan. Jadi Nabi SAW pun membacakan sepotong ayat yang kita baca tadi. Ya, yang bermaksud, sesungguhnya Allah Ta'ala berfirman, sesungguhnya kami menciptakan mereka bidadari-bidadari dengan langsung, dan kami jadikan mereka gadis-gadis perawan. Jadi perempuan-perempuan yang ada yang atas dunia ni, walaupun umur dia 100-200 tahun pun, contohnya kan, bila dia mati, maka bila masuk syurga, maka Allah Ta'ala jadikan dia muda-muda, comel-comel, cantik-cantik belaka. Tak ada orang tak cantik. Di dalam syurga tak ada orang yang tak cantik. Semuanya comel-comel, semuanya lawa-lawa, semuanya indah-indah belaka. Nak masuk syurga tak? Nak? Okey. Nak masuk syurga kenalah beramal banyak-banyak insya-Allah. Penuh cinta lagi sebaya umurnya. Umurnya sama je semua. Umurnya dikatakan 30 tahun ni. Sama, umur sama. Tak ada mak, tak ada anak sana. Sama je semua. Sebaya je semua. Masya Allah. Okey, sebaya je semua. Okey. Jadi itulah hadis Nabi SAW. Okey, jom kita tengok pengajaran dia. Pengajarannya, Rasulullah SAW bergurau dengan sahabat untuk menggembirakan, namun dalam batas yang tidak berlebihan hingga membawa sifat berbohong. Boleh bergurau sikit-sikit, macam-macam Nabi bergurau lah. Nabi bergurau benda betul . Betul Nabi cakap. Betul tak orang tua tak masuk syurga? Betul lah orang tua tak masuk syurga. Jadi bergurau tapi benda yang betul, bukan berbohong. Kita bergurau tapi menipu. Tadi kan Abi dekat pagar tu, Abi nampak rimau besar. Gurau tapi menipu tak boleh lah. Bergurau menipu tak boleh contohnya. Baik, yang kedua, Rasulullah SAW bergurau dengan perempuan tua walaupun pada awalnya menyedihkan, namun di akhirnya menggembirakan dan menyebabkan perempuan itu tersenyum dan tertawa gembira. Oh gitu punya Rasulullah. Dia pun ketawa gembira, happy lah kan. Dia ingatkan memang tak boleh masuk syurga kan. Rupanya orang yang tua, dalam keadaan tua dia tu yang tak boleh masuk syurga. Baik, orang yang terlalu serius dalam urusan kehidupannya akan cepat penat dan kecewa. Serius, memang serius lah. Kan, kalau Abi ceramah macam ni, memang sekejap je lah. 5 minit berhenti je. Penat. Penat. Kita happy, tak seronok. Orang ceramah pun tak seronok. Abi ingat dulu masa Abi ceramah, memang style Abi macam tu. Memang semangat Abi habis. Lepas tu orang pun tidur. Kan? Kita semangat. Lepas tu orang tak panggil. Sekali tu je orang panggil. Sebab apa? Tak menarik. Jadi gurauan dalam ceramah-ceramah kita pun, dia menjadikan kita ceria. Kita senyum. Tengok orang senyum. Kan? Orang tengok kita senyum. Sampai ceramah. Benda yang serius. Cerita pasal Nabi. Cerita pasal Quran. Tapi masih lagi keadaan kita boleh senyum. Yang boleh tengok. Abi tengok semua. Abi tak tengok Umi je. Contoh kalau Abi tengok Umi je. Ceramah tengok Umi. Anak-anak rasa apa? Ada terasa tak? Terasa kan? Macam, Abi ni
tak nak tengok kita pun kan. Apa salah kita kan, contohnya kan. Jadi sebab tu bila habis ceramah, kat mana-mana pun Nabi akan tengok. Kalau boleh setiap orang kita nak tengok. Sebab apa? Bila kita ceramah ni, kita memberi perhatian sebenarnya. Kita menunjukkan kita mengambil berat pasal mereka. Kita tengok. Tapi kalau tengok Umi je, yalah anak nasi, kenapa Umi tengok Umi je? Dah lah tengok Umi hari-hari kan. Tengok Umi lagi lah contoh kan. Dia anak-anak lain pun rasa, ya kenapa Abi tak tengok Qayyim? Contohnya. Jadi semua nak kena tengok. Itu cara kalau kita bercakap nanti dengan orang, ya, kalau kita berceramah ke, kita bercakap ke, semuanya bagi ucapan ke, maka kita perlu tengok. Itu pun tanda sebenarnya kita yakin, confidence. Okay? Kalau kita tengok, kita duduk macam ni, itu tanda. Baca. Okay, berceramah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan berceramah. Itu tanda orang tak confident. Jadi kalau nak dapatkan confident tu, kita kena tengok yakin. Tengok sawang. Berani. Itu keadaan dia. Baik. Kemudian, jangan terlalu serius dalam kehidupan. Cepat penat dan kecewa. Sebab kecewa lah orang lain pun kecewa. Bila kita sedia sangat kan, dia kecewa sampai tertidur dia. Baik. Yang keempat, kita boleh bergurau dengan kadar yang tidak berlebihan serta berusaha mengawal lidahnya ketika bergurau agar bertutur dalam perkara yang bermanfaat dan menjauhi dusta. Jangan menipu. Nak bergurau boleh, tapi jangan menipu. Jangan berdusta. Ceritalah benda-benda yang bermanfaat, insyaAllah. Baik. Kemudian yang terakhirnya ialah bergurau yang tidak benar atau berbohong sekadar untuk bersuka-suka. Ada orang yang suka buat cerita-cerita, mengarut cerita-mengarut, suruh orang ketawa. Itu pun tak boleh juga. Apatah lagi kalau dia boleh menyebabkan menghina orang dan sebagainya. Okey, bergurau dibolehkan untuk menyembuhkan kemesraan dan membina ikatan ukhuwah. So, bila kita semesra, bergurau sendiri dia akan jadi lebih mesra. Lebih mesra. Jadi itulah faedahnya bergurau. Jadi bergurau boleh tak? Bergurau boleh, tapi tidak boleh berlebihan. Tidak boleh menipu. Tidak boleh menghina orang. Tidak boleh merendah-rendahkan orang. Sebab ramai orang yang suka bergurau. Dan dia apa dia? Dia jauh sikit. Jauh sikit. Dia akan apa dia? Dia menghina orang. Orang sukalah tu. Orang ketawa. Ejik-ejik orang kan. Ejik orang. Orang ketawa dia tu jalan sengit. Dia tu muka dia macam arnab. Contohnya kan. Contoh kan. Jadi orang ketawa tak? Orang ketawa. Tapi orang tu suka tak? Orang tu tak suka lah. Itu menghina orang. Mengejik-ngejik tak boleh. Jadi itulah sekadarnya hari ini perkongsian kita. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ada juga manfaat untuk sahabat-sahabat yang mendengar di TikTok live hari ini, pagi ini, insyaAllah. Okey, itu sajalah. Mudah-mudahan. Okey, insyaAllah. Waalaikumsalam sahabat-sahabat yang bersama kita pagi ini. Alright. Okey, kita tutup pertemuan kita untuk pagi ini dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wal asri fil khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi insyaallah. Assalamualaikum.